acompaña, mamá. Tu ne voulais pas dedans, mais... Kelam. Hmm, tengok plan dia. Oh, di dalam beg ibu. Tengok plan gua kelam ni. Nak tengok. Nak tengok mana ni. Semua ramai. Yeah, yeah.
Thank you.
Hello.
Orang kata dia pandi je pasal baju ni kat ni dalam tu. Rata bawa tetap bawa tu mana? Tak nak mandi nak sebelah ni. Mana dia buat tu? Hmm. Pintuk ni ni. Buka apa ni? Kata kalau banyak mah nyelang ni. Kok pintuk ni nyelang tawang.
Ha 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 ha.
sekarang 50. Nak bisa tu kat sini. Limbaran ni eh, permain nak ATV kita. Loh dah kan? Oh, lapak ayam kan? Sialah. Mak jalan lah. Ha? Mak jalan lah. Dah tahu ayam mak ni. Oh, jalan lah. Jom. Mak lah belakang eh? Ha? Mak jalan lah. Jalan lah. Gracias.